So 5, 6, 7, 8. Continue. 1, 2, 3, 4. Or 5, 6, 7. Hold. 8. 1, 2. Dig. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ball. Change. 2, 3. This is 4. And 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, hit. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, pump. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. Lead. 4. Down. 5, 6. Roll. 7, 8. Hit. 1, 2. Shake. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.